Nih. Geli. A few moments later.
Dia biru ni cantik kan? Macam kartun tu dia. Dia tambah tu lain kan? What are you doing, Patrick? Tu belut laut. Belut? Bukan dia jahat ke? Weh, ni kan apa? Tanduk? Oh, come on. Ini macam kantun tu. Ini kan apa ni? Cakap. Nampak. Jadi dia tu. Two hours later.